boleh buka lampu menggunakan aplikasi di E-Link ni. Okey, kalau kita buka lampu kebun, tengok di sana. Okey. Kita auto. Selain daripada boleh dikontrol pakai telefon, kita boleh juga kontrol pakai sensor magnet ni. Sensor magnetik ni, kalau dia buka pintu, saya setting lepas jam 6 malam dia auto buka lampu kalau kita buka pintu ni. Okay. So kalau kita tutup, dia akan tutup lampu ni auto juga. Selain itu, kegunaan ini kita boleh tahu penggunaan yang kita guna keseluruhannya menggunakan Sonoff Pulse. Okey, sekarang boleh nampak kita guna dalam 44.66 watt 0.27 ampere. Okey, keseluruhan yang dipakai lampu pump kah yang sedang on. Okey. So ini tiga pipe ini dia sistem NFT, Lithium Film Technique. Tiga ini saya pakai DFT, Deep Flow Technique. Yang ini FM Flow, di mana dia turun naik air pasang surut, sendiri. Bila dia sampai atas, dia akan blow, dia akan keluar turun sendiri pergi ke tangki asal semula. Okay. Yang ini ada dua sistem saya gabungkan, pakai wick iaitu sumbu dan drip. Drip yang inilah. Okay, drip maksudnya kita boleh pakai drip. Kalau saya pakai on di sini, okey, begitu inilah. Okey, drip kawalan injap. Bila saya on drip ni, drip punya ini sama aeroponik, ini drip lah. Okey, ini sekejap on dia punya pump ni. Pump hidroponik saya on. So sekarang drip dia okey, ni sekarang dia keluar secara titisan. Dia titisan terus ke akar pokok. Wick, kalau wick dia adalah sumbu, sistem sumbu, dia pakai sumbu. Okey, sumbu. Okey, saya tutup dulu drip kawalan injap. Okey, ini deep water culture. Airnya ini. Okey, kita kontrol juga pakai Sonoff, pakai digital. Ini dia punya button deep water culture dengan wick tadi. Okey, so deep water culture airnya dalam lah, lebih dalam, jadi akarnya berendam di dalam air terus. Okey, so ini adalah aeroponik. Akarnya disembur, nampak dekat, dia pakai mist ya, lebih jelas di dalam tank. Okey, disembur ke situ. Okey, sama juga kita boleh kontrol pakai ini. Kalau aeroponiknya, kalau saya off juga dia. Salah satu sensor kita pakai adalah ini, kita panggil motion sensor. Bila ada pergerakan di dalam ini, saya set di malam hari selepas jam 12. Kalau ada pergerakan dalam ini, sensor ini akan hantar terus ke motion sensor ni, dia akan connect terus ke kamera, ke CCTV terus di sini. So kita boleh nampak lah terus ada pergerakan di dalam kebun ni. Okey.
Ini sensor suhu dan humidity, suhu dan kelembapan. Okey, saya setting kalau suhu dalam greenhouse ni dalam melebihi 35 darjah Celsius, kita akan onkan swarm cooler ini. Okey, swarm cooler, air dipump pergi ke dia punya filter di belakang sana tu, dia punya turun air, so dia akan sejukkan greenhouse ini. Ini boleh mudah alih lah, contohnya lah. Okay. Kalau dia melebihi, kita boleh setting juga pakai timer, tapi saya setting pakai sensor suhu ni lah. Okay. Kita boleh set juga menggunakan kelembapan. Kalau terlampau panas, kalau kelembapan dia terlampau kering dalam ni, so kita boleh auto juga. Kita boleh pilih sama ada pakai suhu ataupun kelembapan. Dia auto sendirilah pada siang hari. Ini vertigasi. Okey, sama juga kita menggunakan ini pokok cili baru tumbuh. Okey, sama juga. Boleh tengok dekat itu. Kalau kita on, saya pakai timer juga. Tapi kalau mau on pakai telefon, okey, pump vertigasi boleh tengok di sana lah. Okey, nampak? Biasa saya on sampai lebih kurang dalam 3 minit, dia akan berhenti sendirilah. Okey, so kita akan teruskan pergi ke di dalam sana, tengok pump oksigen dan pump hidroponik di dalam. Okey, di atas pump oksigen lah. Kalau kita on pump oksigen, okey, di pump oksigen. Okey, dia sudah on, so on. Dalam ni pun on sudah. Ini, okey, ini tangki untuk vertigasi tadi. Pump oksigen sudah on. Okey, sama juga tangki hidroponik ni. Okey, oksigen sudah on. Sekarang saya onkan pump hidroponik. Saya offkan pump oksigen. Sekarang pump hidroponik dia on. Dan ini juga pump di sebelah sini, pump vertigasi sudah berfungsi ya. Okay. Sini juga kita ada sensor. Dalam pump hidroponik ni, tangki ni, kita ada sensor. Ini sensor suhu air. Okey, jadi kita boleh connectkan dia dengan, sambungkan dia dengan chiller. Okey, sekiranya suhu kita air panas, so kita boleh onkan chiller supaya dia sejukkan suhu dalam. Sementara ni belum ada chiller lah. Okey, sedia untuk hari ini. Jumpa lagi. Satu lagi ciri digital di kebun ni, kita boleh dapat informasi. Contohnya begini kan, yang kami ingin buat keseluruhannya. Contohnya kita ada NFT di sini, dia punya anchor image ini. Okey, bila kita scan menggunakan ini, kita dapat informasi. Okey, ini dipanggil augmented reality. Kalau ditengok di tepi sana, secara reality memang tak ada apa-apa lah. Okey, tapi menggunakan telefon ini kita akan nampak, okey, nampak informasinya. Contohnya begini. Okey, tengok apa contoh informasi ini. Okey, jelas. Okey, kita tahu apa jenis ni, apa kelebihannya,
apa kekurangannya, dan apa sebenarnya teknik aliran cetek ni, NFT ni. Kita boleh baca. Okay. So ini adalah salah satu daripada extended reality yang kita panggil augmented reality. So kita dapat maklumat dengan cepat. Okay. Di hujung jari saja, di telefon. Jadi dengan ini pelawat datang ke tempat ini, dia akan tahu secara fizikal, dan bila dia ingin tahu info, dia scan saja menggunakan telefon, dia akan tahu info di sini. Okey, terima kasih.